Oke. Saya Azmiro, berasal daripada Pulau Pinang. Saya ketinggian agak 179, buat tolak 1 ya. Dengan muka yang tak berapa handsome ni tapi manis ada. Saya nak cari orang untuk saya tengok mangsa-mangsa apa je yang ada kat mana-mana. Saya akan buat sedikit magic. Tak apa je lah. Ini untuk sekolah kita kan. Tak apa lah, kita buat praktikal. Untuk sekolah masuk je. Tu lah, kita test. You go first, I later. You follow me. You must yeah. Follow me. You kept my cameraman, man. Whatever. Harap-harap menjadi lah. Tak jadi malu bye. Dah nak cari bomba pula tu. Untuk ada bahagian kena buat sedikit sikit. Kena buat kata kita kena magic lah. Boleh tak nak ambil masa sikit lah? Buat magic lah, bukan nak orang tak nak hilangkan pergi sana mai sini. Bukan. Magic kat sini lah, kami panggil close up magic. Boleh lah? Okay. Kat sini ada kad dan boblok ada watak lah. Bukan boblok, simpan watak. Okay. Check semua beza. Kat air kata ni lah. Beza lah semua. Okay, simple lah. Select orang ambil satu. Tak salah sikit. Sekarang satu kad tu, tak lah sini. Okay, make sure kad sedih ya. Okay, kamera. Kad sedih ya. Okay. Make sure jadi ya. Cak wow. Dah first, dah baru ni ya. Okay, okay. Tadi buang. Okay, tadi tiga kad bukan dah. Kad yang dia kad macam mana? Dia nombor ke, bentuk ke, ataupun satu? Nombor lah. Okay, kita nombor berapa? Betul? Di rumah duduk ada tu. Mak apa? Mak kuat. Now? Satu lagi. Kalau orang kata satu lagi macam biasa tengok orang buat magic tak? Ha? Biasa. Jadi biasa tengok. Kat ni. Biasa tengok orang buat magic jenis macam mana? Ada pen tak? Ada. Ada pen tak? Dok borrow lah. I don't borrow. Sekarang kita ambil satu kad dalam lupa lah. Kita saja, okey? Tak, dah dah. Tapi sila, patut berkenalan tu bau ni, terus buat apa cerita? Ha? Fail lut. Tak apalah. Janji dah buat dah kan, kalau juga nak mahu. Nama apa? Iwan. Ha? Iwan. Iwan. Oh, Chinese lah? Ha. Oh. Okey.
Thank you. Jangan sebut dia punya boyfriend lagi, dia punya boyfriend kita tak. Okay. Okay, part satu. Start.